Pak Ustaz, akikah iaitu buat kenduri kendara setelah kelahiran baby kan dipanggil akikah. Bila kita ingin akikah, bukankah akikah itu paling afdal hari yang ketujuh kelahiran baby? Tetapi berhubung tiada cuti ibu bapa baby, mereka sembelih binatang, iaitu kambing umpamanya, pada hari yang ketujuh. Tapi daging itu disimpan di dalam peti ais, fridge. Bila mereka ada masa cuti, baru mereka masak. Panggil orang-orang untuk datang makan kenduri akikah. Bagaimana hukumnya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, ini jawabannya. Ustaz ada buat buku ini. Pendinding rumah, pendinding pengantin, dan pendinding baby dari gangguan syaitan. Ada 3 jenis pendinding. Ingin rumah tidak diganggu oleh makhluk halus, syaitan, iblis, toyol, polong, penanggal. Ada lebih kurang 20 cara. 13 cara. Ingin mendinding pengantin supaya tidak diserang oleh orang-orang yang hasad dengki. Ada cara mendindingnya. Baby yang baru lahir, ada pendindingnya. Ada 7. Satu di antara 7 itu akikah. Yang lain-lain itu kita ucap berita gembira kepada orang yang dapat anak atau cucu. 1. Yang kedua, kita azan dan qamatkan di telinganya. Yang ketiga, kita tahnik, belah mulut. Yang keempat, tahliq, kita cukur rambutnya. Yang kelima, tasmiyah, pemberian nama. Hendaklah diberi nama-nama yang elok. Yang keenam, khatan atau sunat, khasnya untuk baby lelaki. Dan yang ketujuh, akikah. Sebaiknya akikah untuk anak lelaki-laki, baby boy, 2 ekor kambing. Anak perempuan, baby girl, 1 ekor kambing. Itu yang paling afdal. Andai kata anak laki-laki seekor kambing pun memadai. Nah, kita tidak bahas bab itu, kita bahas bab akikah. Karena yang paling afdal akikah itu adalah hari ke-7. Sedangkan hari ke-7 itu bukan hari cuti. Umpamanya hari Selasa, Khamis, Rabu. Lalu kita sembelih pada hari yang ke-7. Cuma tidak langsung dimasak. Disimpan dalam peti ais. Hari yang ke-10, hari yang ke-20, baru ada peluang untuk buat kenduri kendara, panggil orang ramai. Karena hari itu cuti.
Apa hukumnya, Pak Ustaz? Berapa lama daging tersebut boleh kita simpan setelah disembelih? Hadirin dan hadirat, Ustaz dah beritahu dulu. Hari penyembelihan akikah itu tak semestinya hari 7. Cuma dikatakan lebih afdal. Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, hari ke-7 boleh, hari yang ke-14 boleh, hari yang ke-21 juga boleh. Tak semestinya hari yang ke-7. Atau hari-hari sebelum atau pertengahan hari-hari itu. Jangan biarkan baby terlalu besar. Sampai 2-3 tahun baru akikah. Sebaiknya jangan. Oleh sebab itu, pandangan Ustaz terhadap pertanyaan ini, tak perlu sembelih sempena hari ke-7. Tak perlu. Bila dapat cuti hari yang ke-10, sembelih hari ke-10. Langsung masak hari ke-10. Bila hari itu hari cuti. Atau bila hari cuti itu umpamanya hari yang ke-19 baru ada cuti. Buat pada hari yang ke-19. Sembelihnya dan masaknya, ajak orang makan bersama. Sebab mengedarkan daging akikah tak sama dengan daging korban. Yang paling afdal, daging korban itu dibagi mentah. Mentah, bukan dimasak. Tetapi daging akikah hendaklah dimasak. Ajak orang ramai makan. Itu jawaban Ustaz. Tak semestinya mesti sembelih hari yang ke-7, kemudian disimpan. No. Menurut pandangan Ustaz, buatlah pada hari apa yang kita cuti, walaupun hari itu hari yang ke-13. Sembelih, masak, ajak orang lain makan. Okey. Pertanyaan terakhir, yang kedua. Pak Ustaz, bolehkah kita berzikir dan baca Al-Quran sementara kita menunggu azan subuh? Hadirin dan hadirat, ini amalan yang sangat digalakkan. Apalagi setelah qamat kita buat qabliyah subuh. Setelah qabliyah kita tunggu qamat. Lalu kita berzikir, kita berdoa, kita baca Quran. Itu di antara timing yang sangat bagus. Dan Nabi pernah sebut, itu di antara timing. Salah satu timing yang sangat makbul bila kita berdoa. Maknanya ada kelebihan di antara azan dan qamat. Cuma bila kita bawa dengan video yang disertakan, ada seorang ulama dari Arab melarang kita meninggi suara dalam masjid. Yes, itu tak boleh. Itu rumah Allah. Itu rumah Allah. Apalagi sampai terpekik-pekik, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena kita kagum dengan seseorang yang datang, tak kena. Ingat ya, zikir yang disuruh supaya dibaca kuat. 2 saja. Talbiyah, iaitu labbaik Allahumma labbaik ketika haji atau umrah, hendaklah dengan suara lantang, kuat. Yang kedua, takbir hari raya. Karena itu syiar. Nak beritahu kepada semua bahawa kita dah mula berhari raya. Allahu Akbar,
Allahu Akbar. Ya, Ustaz tahu, zikir yang digalakkan supaya kuat hanya sempena azan dan talbiyah. Sebab matlamat daripada azan untuk memberitahu orang ramai masuk waktu, itu sebabnya perlu dikuatkan. Kalau perlu pakai mic, pakai loudspeaker. Begitu juga talbiyah, itu syiar. Tetapi zikir-zikir lain sebaiknya perlahan. Sebab Nabi bersabda, afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Habis salat, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. La ilaha illallah wahdahu la syarika. Cukup didengar oleh telinga sendiri saja. Baca ayatul kursi. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tak perlu terlolong-lolong. Tak perlu pakai mic. Salah-salah boleh bawa dosa. Kalau ada orang yang masbuk, yang ingin meneruskan salatnya yang kekurangan. Bila orang tersebut terganggu khusyuknya, ini yang berzikir ni boleh mendapat dosa. Adapun habis salat qabliyah, sebelum imam takbir untuk salat berjamaah, boleh baca Quran, boleh berdoa, boleh berzikir, tapi dengan syarat, dengan suara yang lunak. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya.